Special Purpose Vehicle, pulihkan kedudukan keuangan tabung haji. Butiran lanjut dalam Nasional 8 edisi Isnin 10 Disember. Saya Fatil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Lashati Osman. Juga Datuk Samsuni Muhammad Nur, pengerusi FINAS yang baru. Sebelum itu kita lihat tajuk-tajuk utama. Jangan salah guna kuasa, amaran PM kepada PBT. Dividen TH menyalahi Akta Tabung Haji sejak 2014. Terlibat dengan pengganas, 7 orang ditahan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Pemberian dividen tabung haji TH kepada lebih 9 juta pendeposit sejak 2014 menyalahi Akta Tabung Haji 1995. Perkara itu didedahkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Mujahid Yusof. Ketika mendedahkan demikian di lobi Parlimen, Datuk Seri Dr. Mujahid turut memaklumkan ia berikutan liabiliti sebanyak RM74.4 bilion melebihi aset yang hanya bernilai RM70.3 bilion, defisit RM4.1 bilion sehingga Disember tahun lepas. Pemberian hibah itu bercanggah dengan Akta Tabung Haji yang menyebut perkara demikian, iaitu aset mesti melebihi daripada tanggungan untuk mengeluarkan hibah according to section 22 3C 3A ya, 3A yang menyatakan tak boleh keluar hibah kalau keadaan begini. Kedua ialah mesti ada untung. Mesti ada untung baru boleh keluar hibah. Kedua-dua syarat ini tidak fulfill. Both of this... Penyata keuangan tabung haji di audit firma audit bebas yang dilantik PricewaterhouseCoopers PwC. Untuk itu, pelan pemulihan turut dilaksana bagi memulihkan keuangan TH sekaligus memulihkan keyakinan pendeposit. Bagaimanapun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri memberitahu jaminan kepada pendeposit yang defisit RM4.1 bilion yang dialami TH ini sama sekali tidak akan menjejaskan atau menaikkan kos urusan ke Tanah Suci. Kita telah putuskan bahawa kos tabung haji kekal ditanggung sama macam mana sebelumnya. Untuk mereka yang... Datuk Seri Dr. Mujahid turut memaklumkan bagi memulihkan kedudukan keuangan TH, Special Purpose Vehicle SPV diwujudkan di bawah pengurusan baharu. Kelulusan diberi Kabinet sebagai pelan pemulihan menyeluruh. Di bawah pelan ini, antara langkah yang diambil adalah memaksimumkan semua aset TH yang prestasinya tidak memuaskan. Pada dividen untuk 2018 akan dapat diberi dengan dengan program pemulihan yang akan dilakukan oleh pihak pengurusan yang. Selain itu, Datuk Seri Dr. Mujahid berkata kerajaan turut memutuskan untuk meletakkan tabung haji di bawah pengawasan Bank Negara bermula Januari tahun depan bagi menambah baik tadbir urus organisasi berkenaan. Dalam perkembangan lain, pihak berkuasa tempatan PBT di seluruh negara diingatkan Perdana Menteri supaya tidak menyalahguna kuasa termasuk melewat-lewatkan urusan pemprosesan permohonan. Menurut Tun Dr. Mahathir, jika ia tidak ditangani dengan berkesan, salah guna kuasa hanya akan menjurus kepada permulaan rasuah dalam kerajaan yang menjejaskan pembangunan negara seperti yang berlaku sebelum ini. Kuasa yang diberi kepada kita bukan untuk kegunaan kita sendiri, tetapi untuk menjayakan tugas-tugas yang dipertanggungjawabkan ke atas kita. Kalau kita salah guna kuasa ini, sudah tentu masyarakat akan menerima beban yang amat berat. Segala kos akan meningkat
kerana tiap satu yang nak dilakukan perlu kepada belanja yang lebih untuk menyuap mulut yang terbuka-buka kerana mereka ingin dapat sesuatu bagi diri mereka. Tun Dr. Mahathir berucap merasmikan konvensyen pemerkasaan pihak berkuasa tempatan PBT di Putrajaya. Konvensyen dua hari itu bertemakan Bandar Kita Milik Kita diadakan bagi memperkukuh peranan PBT selaras hala tuju kerajaan baharu. Selain memberi peluang kepada ahli majlis untuk bertukar-tukar pandangan serta menyumbang idea ke arah menjadikan perkhidmatan PBT lebih dinamik. Turut hadir Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin. Mengulas rasuah dalam perkhidmatan awam, Tun Dr. Mahathir berkata ketika ini rasuah berada pada tahap sangat rendah, malah tiada laporan mengenainya sejak kerajaan baharu berkuasa. With the old government, everybody talks about government corruption. So in a way, we have succeeded in in reducing events, incidents of corruption. But of course, there may still be corruption which is undetected by us. Mengenai Pulau Kukup di Johor, Tun Dr. Mahathir berkata Pulau Hutan Bakau kedua terbesar di dunia itu perlu kekal sebagai taman negara dan tidak perlu dibangunkan. Itu pendirian Kerajaan Persekutuan mengenai Pulau Hutan Simpan yang mempunyai 800 hektar tanah paya itu. That is the stand of the federal government. I hope Johor will accept. We have not touched on the Sultan. All we have touched is that the Pulau Kukup should not be developed. It should remain as a reserve, forest reserve, particularly as it is a special mangrove forest. We don't want the mangrove forest to be cut down in order to develop the island. Pulau Kukup merupakan tapak tanah lembap berkepentingan antarabangsa Ramsar selain menjadi tarikan biodiversiti serta menjadi kawasan pembiakan 12 spesies fauna dan 76 spesies burung. Perdana Menteri mengakui sememangnya wujud masalah dan perbezaan pendapat antara dua negara jiran yang bertindih kawasan sempadan. Penjelasan Tun Dr. Mahathir itu antara topik perbincangan dalam program Bicara Khas bersama Tun M 9 malam ini di TV1. Bagaimanapun, Tun Dr. Mahathir berkata perselisihan itu boleh diselesaikan dengan cara terbaik iaitu proses rundingan, timbang tara dan mahkamah. Ketika merujuk kepada hubungan Malaysia-Singapura, Tun Dr. Mahathir menegaskan Malaysia berpegang kepada kebenaran kedaulatan undang-undang. Ada masalah antara kita dan masalah ini perlu diselesaikan secara yang baik, iaitu kalau tak boleh ada rundingan, selesaikan melalui rundingan. Kita tak boleh ada arbitration, kita pergi mahkamah. Itu cara kita. Tapi kita harap kita pegang kepada kebenaran, the rule of law. Jadi kalau kita pegang kepada kebenaran, kita yakin kita akan menang. Ikuti program Bicara Khas bersama Tun M di TV1 9 malam ini dan ulangannya pada 1.30 tengah hari esok. 7 suspek ditahan bahagian counter-terrorism cawangan khas Bukit Aman di 4 negeri kerana terlibat dalam kumpulan pengganas antara 19 hingga 28 November lalu. Jelas Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun, 5 daripadanya warga tempatan, manakala 2 lagi warga Filipina. Dalam satu kenyataan media, Tan Sri Fuzi menjelaskan tangkapan pertama dibuat pada 19 November di Kelantan melibatkan seorang lelaki tempatan berusia 28 tahun. Suspek yang bekerja sebagai penjual madu menerima arahan daripada Akil Zainal, iaitu rakyat Malaysia yang menyertai pengganas Daesh di Syria untuk melancarkan serangan di negara ini. Tangkapan kedua melibatkan seorang jurutera warga tempatan berusia 52 tahun pada 20 November di Kajang, Selangor. Suspek disyaki menyalurkan dana RM14,000
kepada Muhammad Wandi Muhammad Jedi yang merupakan pengganas di Syria pada 2016 dan 2017. Suspek ketiga ditahan pada 21 November di Tawau, Sabah. Lelaki warga Filipina yang berusia 45 tahun dan bekerja sebagai tukang kebun itu merupakan ahli kumpulan Abu Sayyaf dan terlibat dalam sekurang-kurangnya 3 kes penculikan di negaranya dan di Sabah. Tangkapan keempat pada hari yang sama di Kota Baru melibatkan suspek berusia 35 tahun yang bekerja di sebuah sekolah memandu kerana merancang melakukan serangan ke atas bukan Islam dan tempat ibadat bukan milik orang Islam. Suspek kelima ditahan pada 22 November di Bidong, Kedah berusia 26 tahun dan bekerja sebagai pemandu van. Suspek disyaki menyalurkan dana kepada sel jemaah Ashranud Daulah JAD, sebuah kumpulan pro-Daesh di Indonesia. Manakala tangkapan keenam dan ketujuh berlaku 28 November melibatkan sepasang suami isteri di Tenom, Sabah yang berusia 48 dan 40 tahun. Suspek lelaki warga Filipina dan bekerja sebagai buruh. Kedua-duanya terlibat menyembunyikan maklumat mengenai kehadiran anggota Abu Sayyaf di Sabah. Menurut Tan Sri Fuzi, kesemua mereka ditahan di bawah Kanun Kesiasaan Akta 574. Kes akan disiasat di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 Akta 747. Dalam perkembangan lain, Tan Sri Muhammad Fuzi berkata semua aspek diambil kira dalam membuat penilaian berhubung penugasan anggota polis di Kuil Sri Maha Mariaman USJ 25 Subang Jaya. Keadaan semasa yang semakin positif di Kuil berkenaan dan One City Mall akan dinilai dalam perbincangannya dengan polis Selangor sebelum jumlah anggota dikurangkan bagi mengelak pembaziran. Sangat tenaga kita gunakan. Kita perlu minimalkan kerana bila kita drag so long, satu cost. Yang kedua, isu waste of manpower. Jadi isu-isu ni kita akan nilai dulu sebelum kita ambil keputusan. PDRM tidak mengambil mudah keadaan tenang itu dan sentiasa memantau tahap keselamatan dari masa ke semasa. Tan Sri Fuzi menghadiri program Ronda Cegah Jenayah Ketua Polis Negara bersama pelatih Pusat Latihan Polis Pulapul, Kuala Lumpur. Sementara itu, tiga penganjur perhimpunan membantah ratifikasi Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum ICERD akan dipanggil dan dirakam keterangan mereka berikutan terdapat pelanggaran undang-undang mengikut Akta Perhimpunan Aman 2012. Dalam perkembangan lain, mengulas mengenai penahanan 8 rakyat Malaysia yang ditahan di Australia. Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak menolak kemungkinan mereka menjadi mangsa penipuan. Media negara itu melaporkan penahanan tersebut dilakukan di dua lokasi berasingan oleh Pasukan Kawalan Sempadan Australia ABF baru-baru ini. Kadang-kadang ada orang menaja dan dia pungut duit dan sebagainya dengan harapan, dengan tujuan supaya mereka ini akan masuk ke sana bekerja, tapi mungkin mereka tidak memberikan maklumat yang tepat. Bila masuk ke sana, mereka tidak punya dokumen dan syarat-syarat yang ditentukan, maka mungkin mereka ditahan. Selaku Menteri Dalam Negeri, KDN akan mendapatkan maklumat lengkap daripada kedutaan di sana dan memberikan bantuan kepada semua warga Malaysia di sana. Menurut laporan AustraliaNews.com, kesemua mereka ditempatkan di depo tahanan imigresen sementara menunggu dihantar pulang ke Malaysia. Serbuan itu juga merupakan sebahagian daripada operasi Baton Run yang menyasarkan pekerja asing tanpa izin dan penipuan migrasi yang terancang. Cuaca mendung pada sebelah petang nampaknya berterusan, ya Farah? Ya, tapi bagaimana pula agaknya dengan senario di seluruh negara esok? Kita akan bersama pegawai Met Malaysia Nur Izzati Zaharah. Silakan. Terima kasih Fatil dan Farhatul. Assalamualaikum dan salam sejahtera penonton sekalian. Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran hujan lebat peringkat waspada berkat kuasa bermula esok sehinggalah 13 Disember ini berikutan dengan hujan lebat berterusan yang dijangkakan akan berlaku. Masih lagi akan melibatkan bahagian pantai timur semenanjung. Harus diingatkan hujan lebat berterusan yang berlaku secara berturut-turut selama 6 jam berkemungkinan boleh menyebabkan banjir bagi kawasan-kawasan
kawasan yang berkedudukan rendah. Untuk kawasan perairan pula, model ombak Malaysia menunjukkan tiupan angin timur laut yang diterima negara diramalkan akan turut menyebabkan keadaan laut bergelora, terutamanya bagi kawasan perairan Reef North, Kondor sehinggalah ke kawasan perairan pantai timur Semenanjung. Atas faktor ini, bermula esok juga kawasan-kawasan perairan ini akan mula dikuasakan amaran angin kencang dan laut bergelora, dengan amaran kategori kedua berkat kuasa untuk kawasan perairan Kondor dan juga kawasan perairan Samoy, manakala kawasan-kawasan lain yang berwarna kuning dikuasakan amaran laut kategori pertama. Seterusnya, beralih kepada tinjauan cuaca semasa, hujan yang berlaku pada petang tadi di bahagian pantai barat Semenanjung diramalkan akan reda apabila kelompok awan hujan keluar ke arah kawasan pesisir pantai, terutamanya bagi negeri Perlis, Kedah, Perak dan juga di Negeri Sembilan. Namun demikian, bagi negeri Selangor dan juga wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dijangkakan akan mengalami hujan dalam sedikit masa lagi, sekitar satu jam lagi, memandangkan terdapat kelompok awan hujan di daerah Bentong, Pahang dan juga Negeri Sembilan yang sedang bergerak masuk ke arah kawasan ini. Kawasan-kawasan lain di bahagian pantai timur yang sedang mengalami hujan dijangkakan akan reda dalam tempoh satu jam lagi. Untuk negeri Sarawak pula, hanya bahagian Seri Aman yang masih lagi mengalami ribut petir ketika ini diramalkan akan berterusan sehinggalah ke lewat malam, manakala kawasan-kawasan lain untuk Sarawak sehinggalah ke Sabah serta wilayah Persekutuan Labuan, keadaan cuaca adalah tidak hujan di majoriti kawasan. Sekian info cuaca, seterusnya ramalan cuaca untuk pagi esok. Kementerian Dalam Negeri menyekat unsur-unsur budaya Songsang atau adegan yang mempamer atau mempromosi budaya hidup Songsang LGBT dalam penerbitan filem dan drama di Malaysia. Jelas Timbalan Menteri Datuk Muhammad Aziz Jaman, tapisan filem dijalankan di bawah Akta Penapisan Filem 2002 yang tidak membenarkan mempamer juga mempromosi unsur budaya Songsang serta dialog yang tidak bersesuaian dalam sesebuah filem sebelum lulus untuk ditayangkan. Tapisan filem jelasnya bertujuan melindungi orang ramai dari empat teras utama, iaitu keselamatan dan ketenteraman awam, agama, sosiobudaya serta ketertiban juga kesusilaan. Lembaga penapisan, kita cukup strict dari segi penayangan filem ini. Dan sebab itu, contohnya sebagaimana saya sebut, bila mana sesuatu filem itu kita luluskan, ada unsur-unsur pengajaran yang menyebabkan kita memberikan kebenaran. Contohlah gangsterisme. Kita tahu gangsterisme merupakan satu isu yang cukup serius, khususnya di negara kita. Jadi kadang-kadang penayangan filem ini ada diselitkan isu-isu tentang apa peranan yang boleh dimainkan oleh rakyat yang ada di luar sana untuk membantu pihak berkuasa khususnya PDRM dalam mengekang ataupun mengawal kegiatan-kegiatan gangsterisme yang ada di negara kita. Demikian juga berkenaan dengan tadi isu LGBT ini. Kita minta agar khususnya Jabatan Agama untuk mengeluarkan satu fatwa yang mana terletak di bawah kementerian mereka untuk memberikan garis panduan khusus tentang perkara ini. Kita di peringkat kementerian sebagai kementerian pelaksana kepada apa juga undang-undang yang digubal di dalam negara kita, kita akan ikut kepada apa saja undang-undang yang diluluskan itu. Terima kasih. Terima kasih Menteri.
Menjawab soalan Ahli Parlimen Kapar, Dato' Abdullah Sani, Timbalan Menteri juga meminta Majlis Fatwa Kebangsaan untuk mengeluarkan fatwa berhubung LGBT agar satu garis panduan dapat dilaksana. Ketika menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Kuala Terengganu mengenai status lakonan pelakon yang mempamerkan budaya songsang, beliau berkata Lembaga Penapisan Filem tidak akan memotong adegan sedemikian. Perunding bebas bakal dilantik Kementerian Kerja Raya bagi membantu menyediakan cadangan menghapuskan kutipan tol lebuh raya seperti mana yang terkandung dalam manifesto Pakatan Harapan PH. Ya, jelas Menteri Baru Bian, Jemaah Menteri pada 31 Oktober lepas telah memutuskan untuk Kementerian diberikan tempoh 6 bulan bagi mengemukakan mekanisme mencapai manifesto berkenaan. Kementerian Kerja Raya akan melantik juru perunding audit bebas bertauliah pada awal bulan Januari 2019 bagi membantu kerjaan menganalisis data dan cadangan berkenaan. Ini termasuklah mengemukakan cadangan mengurangkan beban tol secara jangka pendek, jangka sederhana dan jangka panjang. Hasil kajian itu dijangka akan dibentangkan untuk pertimbangan dan persetujuan Jemaah Menteri pada bulan Mei 2019 nanti. Baru Bian menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Jelutong RSN Raya berhubung tempoh masa yang bakal diambil untuk memberhentikan kutipan tol di Jambatan Pulau Pinang dan Lebuh Raya Utara Selatan seperti dijanjikan dalam manifesto PH ketika PRU14. Kementerian bakal melantik juru runding audit bebas bertauliah pada awal Januari bagi membantu kerajaan menganalisis data serta cadangan berkenaan. Hasil kajian dijangka dibentang untuk pertimbangan juga persetujuan Jemaah Menteri pada Mei tahun depan. Stesen minyak mini atau Portable Container System PCS di kawasan pedalaman seperti di Sabah dan Sarawak bakal diwujudkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP. Keputusan itu bagi mengelak subsidi harga minyak di pedalaman disalahguna peniaga sekaligus merupakan usaha yang dilaksana memandangkan wujudnya ketirisan dalam program penyeragaman harga yang menyebabkan penduduk pedalaman tidak menikmati subsidi sepatutnya. Ini adalah salah satu langkah yang untuk memastikan bahawa ketirisan yang disebutkan oleh Yang Berhormat Senator tadi itu tidak akan terus dilanjutkan dan ya, supaya rakyat dan penduduk di pedalaman akan dapat memberi itu minyak dan juga itu petrol, diesel dan juga barangan dengan harga yang sama dengan penduduk di bandar. Saya rasa beliau menjawab pertanyaan Senator Adrian Bani Lasimbang. Setiausaha bahagian kanan pengurusan Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM, Datuk Samsuni Muhammad Noor dilantik sebagai pengerusi Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS. Manakala Effendi Ali Daly, seorang penasihat undang-undang, dilantik sebagai timbalan pengerusi. Menerusi kenyataan medianya hari ini, Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobing Sin Dio berkata pelantikan lembaga baru FINAS dibuat bagi penstrukturan semula ke arah melaksanakan pembaharuan berdasarkan hala 7 kementerian. Ahli-ahli lembaga yang lain ialah Rashid Karim, Hasnul Hadi Samsudin, On Norshal Hamzah, Amohan Rao, Salwa Syukur dan Andrew Tai. Manakala Ketua Setiausaha KKMM pula, Datuk Dr. Muhammad Ali Muhammad Noor dan Ketua Setiausaha Kementerian Keuangan Siti Juraini dilantik sebagai wakil-wakil kementerian. Timbalan Ketua Setiausaha Dasar KKMM Syakib bin Ahmad Syakir dilantik sebagai pemangku Ketua Pengarah FINAS. Manakala Fairul Azida Shahabuddin sebagai pemangku Timbalan Ketua Pengarah FINAS. Semua lantikan adalah selaras dengan peruntukan Akta Perbadanan Kemajuan Filem Malaysia 1981. Peguam Dato' Akbar Din Abdul Kadir dan Dato' Jagjit Singh hadir dilantik sebagai peguam baharu bagi mewakili kes yang melibatkan isteri bekas Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansor. Ya, kes itu disebut semula di hadapan Hakim Mahkamah Session
Azman Ahmad. Peguam baru itu akan mewakilinya dalam kes pertuduhan meminta rasuah RM187.5 juta dan menerima rasuah RM1.5 juta dalam kes penyelewengan projek bersepadu sistem solar fotovoltaik PV hybrid serta operasi genset atau diesel bagi sekolah di Sarawak yang dihadapinya. Ya, Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Garib memaklumkan hari ini ditetapkan untuk sebutan semula bagi permohonan perbicaraan bersama kes itu dengan kes membabitkan Datuk Sri Rizal Mansor. Bagaimanapun, pasukan pembelaan baharu Datin Sri Rosmah mengemukakan permohonan untuk mendapatkan dokumen mengikut Seksyen 51A Kanun Tata Cara Jenayah serta memohon tarikh sebutan baharu bagi membolehkan pihak pendakwaan menyerahkan dokumen kepada pembelaan. Pihaknya turut sedang menunggu status pemindahan kes Datuk Sri Rizal ke Mahkamah Tinggi. Kes akan disebut semula di Mahkamah Session Rabu ini. Akbar Din yang mengesahkan perkara itu memaklumkan kepada mahkamah, pihaknya memerlukan masa untuk meneliti dokumen sebelum mengambil langkah seterusnya. Mahkamah menetapkan 11 Januari tahun depan untuk sebutan semula kes. 15 November lalu, Datin Sri Rosmah didakwa mengikut Seksyen 16A Akta SPRM 2009 yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 atau mengikut mana-mana yang lebih tinggi jika sabit kesalahan. Kedah bercadang menubuhkan sebuah armada kapal menangkap ikan laut dalam. Ya, cadangan itu bakal menjadi pelengkap kepada pembinaan terminal bersepadu di negeri itu yang akan menjadi pusat industri perikanan terbesar di Asia khusus bagi hasil perikanan lautan Hindi. Bagaimanapun, menurut Menteri Besar Datuk Sri Mukris Mahathir, hasrat itu perlu diperkukuh dengan beberapa faktor lain termasuk aspek modal, aset, operasi dan tenaga kerja selain pasaran yang konsisten. Menurutnya, cadangan syarikat China Luhaifeng Holding membuka terminal itu juga bakal merintis jalan kepada Kedah mewujudkan pelabuhan perikanan laut dalam untuk kapal dari luar negara. Dipanggil Kedah LHF Integrated Agro Fisheries Development atau KIFD, KIFD, yang bakal menempatkan dermaga kapal-kapal ikan laut dalam yang besar terutamanya dari Lautan Hindi serta kapal-kapal menangkap ikan negara-negara jiran yang lain. Pusat itu juga bakal dihubungkan dengan pelabuhan Chengdu di China. Datuk Sri Mukris ditemui media selepas meninjau kapal perikanan laut dalam Zon C3 di Dermaga Tanjung Lambung Langkawi. 6 kapal menangkap ikan tuna laut dalam yang bernilai lebih RM20 juta setiap satu berlabuh di Langkawi dalam usaha merintis hasrat itu. Bank Dunia optimis Malaysia mampu mencapai status negara berpendapatan tinggi menjelang 2025. Namun menurut Ketua Ekonomi Bank Dunia Malaysia, Dr. Richard Ricard, cabaran ketidakserataan pembangunan wilayah-wilayah dalam negara perlu diseimbangkan terlebih dahulu untuk mencapai sasaran pendapatan negara kasar sebanyak $15,000 per kapita yang ditetapkan Bank Dunia. I mean, definitely achievable, but it's also going to be very tough. And I think, you know, one of the things we've seen in a lot of the government's new policy statements is focusing not just on the quantity of growth, but also the quality. And I think that speaks to the fact that even in the last few years, where we've seen quite high rates of GDP growth, there's this growing sense that not everyone has benefited as much as perhaps they could have done. And that's why it's important to focus on some of these other aspects of economic policy, the quality of education, the standards of governance and accountability, and the strength and depth of the social protection system, so it can hopefully ensure that everybody benefits from growth in the future. Beliau menyatakannya selepas pelancaran laporan bertajuk Resurgent East Asia, Navigation a Changing World di Ibu Negara. Dalam laporan berkenaan, kajian Bank Pusat itu mendapati sejak tahun 2000, KDNK Asia Timur telah meningkat lebih daripada 3 kali ganda dan mengeluarkan lebih 1 bilion individu daripada jurang kemiskinan. Meskipun begitu, negara-negara di rantau ini masih mempunyai jurang yang ketara dalam produktiviti buruh, modal insan dan taraf hidup berbanding negara berpendapatan tinggi. Laporan itu juga menyebut Malaysia merupakan antara negara yang mempunyai tahap ekonomi yang selamat dan berpotensi mencapai status negara berpendapatan tinggi.
Satu sistem imigresen bersepadu yang lebih berintegrasi dan berkos rendah akan dibangunkan Kementerian Dalam Negeri. Menterinya Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata ia bagi menggantikan sistem sedia ada yang tidak dikemaskini hampir 20 tahun dan berupaya memenuhi kapasiti penggunaan. Jelasnya pembangunan sistem baru itu akan memakan masa hampir 2 tahun bagi pembukaan tender terbuka kepada syarikat yang memenuhi syarat. Jadi sebab itu Kabinet baru ini memutuskan untuk meluluskan cadangan KDN, kita akan memperkenalkan satu sistem yang berintegrasi, sistem immigration yang berintegrasi, saya panggil MyIMS Global, dan ini adalah untuk menentukan supaya untuk tempoh jangka masa yang agak panjang, kita ada satu sistem yang betul-betul lengkap dan sebagainya. Mengambil contoh beberapa buah negara yang sudah pun menepakai sistem begitu. Setakat ini Jabatan Imigresen menggunakan beberapa sistem lain seperti sistem MyIMS yang dikendalikan syarikat penyedia perkhidmatan swasta. Beliau bercakap pada sidang media sempena majlis sambutan Hari Imigresen di Putrajaya. Sejajar Matlamat Malaysia bagi mendepani revolusi perindustrian keempat, Pusat Teknologi Kepintaran Buatan atau Artificial Intelligence AI bakal ditubuhkan di MIMOS. Oleh itu, MIMOS berhad memeterai perjanjian memorandum persefahaman dengan Microsoft Malaysia bagi membantu usahawan tempatan menguasai teknologi tersebut. MIMOS berhad diwakili oleh Ketua Pegawai Teknologinya T. Le Raj, manakala Microsoft Malaysia diwakili pengarah urusannya K. Rahman. MOU disaksikan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Datuk Daryl Lee King. Projek berkenaan memberi manfaat kepada sektor kerajaan dan swasta dalam menguasai teknologi terkini dan mengatasi masalah cyber seperti pencurian maklumat. Part of and a global company, global multinational such as Microsoft, giving the trust to MIMOS and the government of Malaysia and the people of Malaysia with the technology that they have, with the expertise that they have, is something that we are very, very proud of. Melalui kerjasama itu, Microsoft Malaysia akan menyediakan peralatan dan teknologi agar MIMOS Berhad dapat menggunakan peralatan tersebut dalam menjalani latihan dan bengkel kepada para usahawan tempatan. Pada majlis tersebut, Datuk Daryl turut melancarkan buku berjudul A Cloud for Global Good in Asia yang mengandungi cabaran polisi kepada kerajaan, industri tempatan dan masyarakat bagi mengatasi cabaran teknologi. Selangor bakal mempunyai sebuah insinerator terbesar dan termoden di Malaysia yang dijangka siap pada 2020. Sistem pelupusan dan rawatan sisa pebejal yang menggunakan kaedah sisa kepada tenaga WTE tersebut akan dibina dengan kos RM500 juta ringgit oleh Worldwide Holdings Berhad dengan kerjasama Western Power Clean Energy Seram Berhad. Satu perjanjian kerjasama antara Worldwide Holdings Berhad dan Western Power Clean Energy Seram Berhad ditandatangani dengan disaksikan Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Projek berkenaan bakal dibangunkan di tapak seluas kira-kira 6 hektar berhampiran tapak pelupusan sanitari jeram Kuala Selangor. Kemudahan WTE berkenaan mampu mengurus sebanyak 1,200 tan metrik sisa pepejal sehari selain menghasilkan kira-kira 25 megawatt tenaga hijau sehari. Kita akan mulakan, saya sangat positif dengan langkah ini. Saya ingat tahun hadapan kita dah boleh memulakan dalam pertengahan tahun paling lewat ataupun di suku ketiga tahun kita boleh memulakan development di tempat yang sedia ada. Dan kerajaan negeri sebenarnya telah meluluskan tanah dan juga pengambilan di jeram, iaitu 15 ekar di sebahagian ataupun di bersebelahan dengan pusat sanitary landfill yang ada di jeram pada waktu ini. Fasa pertama akan complete in 3 years time, betul ya? Dan akan menguruskan sekitar 1,200 tan sampah satu hari. Apabila siap, kemudahan WTE itu dijangka mampu mengurangkan penggunaan tanah untuk tapak pelupusan sampah di samping menyokong aspirasi kerajaan bagi meningkatkan penjanaan tenaga boleh diperbarui sehingga 20% pada 2025. Beliau turut tidak menolak kemungkinan membuka dua lagi insinerator seumpamanya.
Uzbekistan sememangnya kaya dengan keindahan dan warisan alam semula jadi yang terdapat di beberapa wilayahnya yang menjadi tarikan pelancong asing dari seluruh dunia. Antaranya wilayah Samarkand, iaitu bandar kedua terbesar di Uzbekistan yang terletak di lembah berhampiran Sungai Zarafshan dan seusia bandar Babylon atau Rom. Ramai penyajak dan ahli sejarah dahulu menggelarkan Samarkand sebagai Rom Timur kerana keindahannya. Samarkand menjadi saksi lokasi kegagahan Iskandar Zulkarnain, penaklukan Genghis Khan dan kehebatan pemerintah agung Amir Timur. Kebanyakan bangunan bersejarah di Samarkand merupakan gabungan Iran, India, Mongolia serta campuran Barat dan Timur. Di Samarkand juga terletaknya makam ilmuwan dan cendekiawan terkenal Islam termasuk Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Al-Tirmizi. My main focus is on tourism and we are trying to bring in ziyarat tourism from all the Muslim countries into Uzbekistan because the infrastructure for tourism in Uzbekistan is really coming up now. It's world class standard. And I think people from Malaysia, from Indonesia, you know, all the Southeast Asian countries, the Muslims, they should come over to Uzbekistan. Dengan perubahan pemerintah Uzbekistan sejak 2016, promosi Samarkand sebagai destinasi pelancongan pavilion negara itu dipertingkat. Antaranya Samarkand bakal memperkenalkan pelancongan inap desa yang menggalakkan penduduknya menawarkan rumah mereka sebagai lokasi penginapan. Next plan is yes. Malaysia, hamda, nafakat Malaysia, baktum semua memakaitlerden yurtumuzga taşıtıp yürütken ziyaratçılarga, turistlerga, flaylife yaratış maksadıda yurtumuzda halal ve kosher brendleri targabotu yüge koyulmakta. Halal ve kosher brendlerde faaliyet yürütetken restoranlar, uçak, yani tolkligiçe halal sıfatta hizmet kursatadigen, hizmet kursatış platformları soplanıp, bunlar gelecekte yurtumuzga taşıyıp belirtken ziyaratçılarga, bunlarga taşıyıp farklarında sıfatlı hizmet kursatışlar katta yollar Samarkand dibahagikan kepada dua iaitu bahagian lama dan baharu. Institusi pentadbiran bandar termasuk Pusat Industri dan Budaya, institusi pendidikan tinggi terletak di bahagian baharu. Manakala bahagian lama menempatkan deretan monumen bersejarah seperti Registan Square, Madrasah Ulubek, Makam Amir Temur dan Shodor. Jika anda ingin melawat Samarkand, Uzbekistan Airlines menyediakan penerbangan terus dua kali seminggu dari Kuala Lumpur ke Tashkent. Anda kemudian boleh memilih menggunakan kereta api laju perjalanan selama 2 jam untuk dari Tashkent ke sana atau menggunakan penerbangan tambang murah yang hanya mengambil masa 45 minit. Berhari-hari menunggu tak sabar rasanya Stadium Nasional Bukit Jalil bakal menjadi medan pertempuran Harimau Melaya malam esok. Kali ini bukan lagi dengan gajah, tapi kabarnya dengan jenis-jenis haiwan yang ganas jugalah. Naga. Naga? Naga apa tu, Fazli Ibrahim? Okey, setelah kita berjaya menjinakkan gajah perang, tugasan Harimau Melaya seterusnya menerkam naga mas. Dan pastinya. Maksudnya, ini cabaran yang lebih getir kerana naga boleh terbang, gajah tak boleh terbang. Saya tak boleh bayangkan suasana esok di stadium macam mana. Apapun kita akan bersama Fazli Ibrahim dan Syed Mesukan. Saya tumpang Fazli lah kalau nak pergi. Ikut pintu belakang. Silakan Fazli. Terima kasih. Naga Mas risau hadapi Harimau Melaya. Syafiq Rahim dan Syukur Adan sah milik MU. Momentum Harimau Melaya berada dalam keadaan terbaik ketika ini. Kejayaan mengetepikan cabaran juara bertahan Thailand pada aksi separuh akhir Piala AFF Suzuki tempoh hari nyata membakar keyakinan pemain. Apa yang diharapkan pengendali pasukan Tan Cheng Ho ketika ini ialah kelebihan beraksi di laman sendiri sambil dibantu sokongan lebih 80,000 penyokong setia.
Menjelang perlawanan akhir pertama menentang Vietnam esok, Cheng Ho percaya anak-anak buahnya mampu memberikan kejutan kepada lawan terkenal dengan julukan Naga Emas itu. Episod duka tewas 0-2 di peringkat kumpulan sudah dilupakan dengan segala kelemahan telah pun diperbaiki. Pemain-pemain akan dapat motivasi lah bermain di home, especially dekat Bukit Jalil, dan suasana Bukit Jalil memberi kita semangat yang berbeza, aura yang berbeza. Itu sebab kita kena ambil kesempatan bermain di stadium Bukit Jalil. Yang penting dalam bola sepak, kita kena jaringan gol baru boleh kita menang berlawanan. Of course, bukan mudah lah untuk kita nak mendapatkan gol, kerana kita tahu barisan pertahanan Vietnam cukup kental dan cukup organised lah. Itu sebab pemain-pemain kena begitu berhati-hati apabila menyerang, kerana kita tahu barisan serangan Vietnam cukup laju dan pantas. Ya. Bagi Kapten Pasukan Muhammad Zakuan Adaha Abdul Razak, senario di pentas final pasti berbeza dibandingkan dengan saingan peringkat kumpulan. Totally final punya game different eh. Suasananya sangat berbeza jika kita bandingkan untuk dalam bermain dalam grouping. Pengalaman saya sebegini saya pernah lalui eh, ketika SEA Game. SEA Game tadi. SEA Game Laos. 2009. Kita tewas dengan Vietnam 1-0 di grouping, dan 3, kita jumpa 3-1 dan kita jumpa balik Vietnam di final dan kita menang. Jadi untuk saya, apa yang berlaku di dalam grouping, kita akan perbaiki kesilapan-kesilapan dan kita belajar. Dan untuk final ni, different game. Sidang media perlawanan akhir berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil. Kali Tahir Malaysia merangkul kejuaraan pada tahun 2010 ketika di bawah bimbingan K. Rajagopal dengan menjinakkan Indonesia aggregate 4-2. Di kem Vietnam pula, ketua jurulatihnya Park Hang Seo mengakui kemarahan Malaysia ke pentas akhir sesuatu yang harus dirisaukan. Beraksi di Stadium Nasional Bukit Jalil disokong lebih 80,000 penyokong Malaysia, sememangnya tidak mudah buat Vietnam. Changcimun, aju, jelmen sunsuri energikke cukur handanan ge changcimiziman, to, 큰 경기에 경험이 많지 못하는 단점은 분명히 있습니다. 그렇지만은 뭐 우리 나름대로의 원정 경기에 여기에 어떤 분위기에 준비를 하기 위해서 노력하고 있는 중이고. Terus senada dengan jurulatih dari Korea Selatan itu ialah pemain tengah Vietnam Nguyen Trong Huang. Pengalaman ketika sukan SEA 2009 di Laos dengan Vietnam sekadar meraih perak apabila tunduk 0-1 kepada Malaysia sudah cukup untuk menceritakan kehebatan semangat juang Harimau Malaya. Trận đấu ngày mai với Malaysia thì qua những năm vừa qua thì tôi đã có rất nhiều trận đấu gặp với Malaysia. Có nhiều trận đấu để lại nhiều cái cảm xúc để cho mình mà trong lòng rất khó quên, là trận thua với Malaysia trận chung kết SEA Games. Vietnam memburu kejuaraan kedua Piala AFF selepas kali terakhir melakukannya pada 2008. Komitmen, kerja keras dan kejujuran Tan Cheng Ho mengendali Harimau Malaya antara elemen yang berjaya membawa Malaysia ke pentas final Piala AFF Suzuki selepas 4 tahun. Itu pandangan peribadi bekas jurulatih yang menjulang piala tersebut 8 tahun lalu, Datuk K. Rajagopal. Beliau yakin skuad negara mampu beraksi cemerlang di pentas final berdasarkan prestasi semasa. Cheng Ho ialah penolong jurulatih kepada Datuk K. Rajagopal ketika Harimau Malaya menjuarai piala Suzuki AFF buat julung kalinya pada 2010. Saya yakin daripada awal apabila Tan Cheng Ho bersama dengan saya, dia mempunyai ciri-ciri untuk jadi jurulatih yang baik, dan kita nampak pada hari ini bahawa kejayaan dia bukan saja jadi jurulatih kebangsaan, tetapi apabila dia membimbing Kedah
Dan saya yakin dengan kerja keras Tan Cheng Ho, komitmen dia, dan yang amat penting nampak sesiapa pun lah, dia adalah boleh katakan jurulatih yang ikhlas. Peningkatan prestasi skuad negara di bawah naungan Cheng Ho turut melonjakkan keyakinan Harimau Melaya mampu melakar sejarah sekali lagi. Keseluruhan pasukan Malaysia main dengan baik. So kita tidak terlalu kena risau, jurulatih tahu apa yang terbaik. Pemain-pemain pun saya nampak boleh katakan motivasi yang baik. Dia nak jumpa balik Vietnam. So ini adalah tanda yang baik untuk pasukan kita. Sebagai bekas jurulatih Harapan Raja Gopal, cuma satu, Harimau Melaya dapat membalas sokongan padu seluruh rakyat Malaysia dengan menjulang piala AFF Suzuki edisi 2018. Kami sudah mengenali corak permainan Vietnam. Justru kesilapan ketika tewas di peringkat kumpulan tidak akan berulang. Nada positif itu disuarakan Muhammad Sumareh yang teruja di senaraikan membarisi kesebelasan utama negara malam esok. Bagi Sumareh, siapa yang menjaringkan gol tidak penting. Yang penting, seluruh keluarga Harimau Melaya berjuang demi kejayaan Malaysia. I'm sure our defenders, they've been doing very good so far. They've been one of the best defenders in the Suzuki Cup. So I trust our centre backs. So, I mean, it's football. Anything can happen. And we've been watching videos and, yeah, and we played against them the first game in Vietnam, so we know them already. So I'm sure we've learned from last game we played them, the 2-0 we lost. We've learned a lot from that. So this Tuesday, it will be a whole different story. Bila tiba peluang besar seperti malam esok, maka menjadi-jadilah kegiatan ulat tiket. Difahamkan, sebaik saja tiket Malaysia-Vietnam habis dijual, muncullah pihak-pihak yang mengambil kesempatan menjual kembali tiket yang dibeli pada harga yang melampau. Pelbagai platform digunakan bagi memanipulasi sebagian penyokong yang terdesak, yang tidak kisah dengan harga tiket yang melambung tinggi. Tinjauan di beberapa platform laman sosial dan laman sesawang mendapati penjualan ulat tiket ini dilakukan secara terbuka. Malahan harga yang ditawarkan sekitar RM150 sehingga RM250 sekeping berbanding harga asal RM40 bagi tempat duduk terbuka. Malahan ada ulat tiket yang meletak harga sehingga RM500 untuk sekeping tiket. Menurut Setiausaha Agong FAM, Stuart Ramalingam, isu ulat tiket ini telah pun berlaku sebelum penjualan tiket bermula lagi. Ulat tiket beli satu tiket, boleh jual satu tiket. So dia willing buyer, willing seller punya inisiatif. Kalau dah demand so high tapi supply dia hanya 80,000 tiket dalam stadium, tapi 500,000 orang nak pergi tengok bola dalam stadium, memang demand tu akan sendiri create isu-isu macam ulat tiket ni. FAM telah mengambil langkah proaktif dengan bekerjasama pihak berkuasa tempatan bagi membasmi kegiatan ulat tiket. Penyokong juga boleh mengambil peranan dengan memboikot penjualan tiket seumpama ini. Sementara itu, Kementerian Belia dan Sukan KBS dan Perbadanan Stadium Malaysia PSM akan membuka Azziata Arena di sebelah Stadium Bukit Jalil untuk tayangan di skrin gergasi kepada penyokong yang tidak dapat membeli tiket perlawanan akhir esok. Berita baik ini dimuat naik sendiri Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman di laman Instagram beliau. Live screening itu terhad kepada 15,000 penyokong sahaja. 8 pemain baru di Kad Persatuan Bola Sepak Melaka United Musa hari ini bagi mengharungi saingan Liga Malaysia musim depan. Dua daripadanya merupakan bekas ketua pasukan kebangsaan. Menerusi laman Facebook rasmi Musa, dua pemain berkenaan ini ialah bekas ketua pasukan Johor Darul Takzim JDT Syafiq Rahim dan Syukur Adan yang juga bekas ketua pasukan Felda United. Manakala 6 pemain lagi ialah Argo Pinaden dari JDT, Muhammad Nazri Muhammad Nawi dari Perak, Muhammad Razman Roslan dan Saiful Rizwan Selamat dari Selangor, Wan Amirul Afiq Wan Abdul Rahman dari Felda United serta Muhammad Raimi Matnor dari Pulau Pinang. Kesemua mereka mengikat kontrak semusim bersama pasukan kendalian Zainal Abidin Hassan dalam satu majlis yang disaksikan Ketua Menteri yang juga Presiden Musa, Adli Zahari. Ada sama Timbalan Presiden Musa yang juga Timbalan Presiden FAM, Datuk Muhammad Yusof Mahdi.
Okey, sebelum kita berpisah dalam segmen sukan, sedikit pesanan untuk skuad Naga Emas. Awas jangan diusik harimau yang baru pulih daripada kecederaan, kelak binasa. Wah. Apa pun, saya masih teringat tawaran Fazli tadi untuk tumpang naik motor masuk stadium esok. Saya nak tuntut esok. Harap kita dapat lepas-lepas asal kita dapat. Okey, ramalan esok berapa, Fatih? Saya bukan kerana kita rakyat Malaysia, tapi semacam ada satu aura yang Piala AFF Suzuki kali ini menjadi milik kita. InsyaAllah. Jadi saya percaya 2-0 malam esok milik Malaysia. Okey, insyaAllah. Sama-sama kita doakan. Baik. Kita saksi. Okey, kita redakan sekejap debaran. Kita akan ke segmen yang lebih santai dalam segmen hashtag. Saksikan. Memang santailah Farah sebab ceritanya tentang kucing. Kucing pula. Dari tadi apa? Mula harimau, naga, hari tu gajah pun dah. Hari ini kucing pula. Kucing ni memanglah haiwan yang manja, dekat dengan manusia. Ya, tapi bukan sahaja sebenarnya anjing yang dapat menurut arahan, tetapi kucing juga sebenarnya dapat menurut arahan tuan dia. Seperti juga bijaknya seekor anjing yang seringkali dikatakan rakan baik manusia. Itulah yang berlaku di Selangor tentang kucing ini. Dimuat naik di laman Facebook oleh Sang Arif Santai. Sang Arif Santai menunjukkan cara dia mendiamkan anak-anak kucing peliharaannya dengan memusing dan menggerak-gerakkan anak kucing itu beberapa kali. Ia nyata teknik berkesan dalam menenangkan haiwan berkenaan. Dan video ini dimuat naik mungkin sekadar hiburan, namun ramai yang dipercayai mencuba cara begini untuk mengarah kucing. Okey, ini masih dengan kisah kucing, yang mana seekor kucing ini yang makan bersuap. Nampaknya haiwan tersebut dilatih untuk makan dengan cara begini. Mungkin nampak mudah, tetapi kes ini di luar negara sangat jarang berlaku. Kucing ini juga dilihat selesa makan bersuap. Manja. Ini bukan kucing lagi, ini orang ni. Cubaan ponteng sekolah seorang kanak-kanak lelaki gagal. Bukan kerana guru disiplinnya, tapi kerana perutnya sendiri. Dek, kerana saiz perutnya itu, dia gagal melepasi pagar berkenaan. Dan cubaan melepasi pagar itu sebenarnya turut menarik perhatian pekerja di kawasan sekolah. Inilah bahana tak nak belajar. Jangan cuba-cuba lari, ya. Kalau nak kena... Dia tahu tak muat tu, dia cuba. Tak apa. Semangat dia tu. Mungkin ini yang harimau Melaya kena cuba ambil iktibar. Baiklah, muzik. Ini cerita muzik pula. Okay. Memangnya terbukti berkesan sebagai terapi, Farah. Ya, betul tu. Ini kerana Yazid, bekas pemain drum kumpulan Rock Search, juga mengakui perkara itu. Untuk mengetahuinya, kita akan ke segmen B Diva. Ya. Sudah lama kita tidak melihat kelibat pelakon Rashdan Baba di kaca televisyen. Baru-baru ini, B Diva sempat menemui pelakon ini ketika sidang media Teater Amal Malaikat. Menurut Rashdan, dia baru sahaja selesai penggambaran drama. Baginya, dia tidak kisah untuk berlakon bersama pelakon muda, malah lebih gemar berkongsi idea bagi menghasilkan lakonan yang terbaik. Saya bermula daripada bawah. Maksud saya start dengan jadi pelakon tambahan dulu. Walaupun sebulan. Tapi sebab kita nak belajar, sebab Gen Y, maksudnya budak-budak baru ni, dia mungkin ada idea tersendiri. Macam saya tak kisah. Saya tak kisah. Saya bertukar-tukar fikiran, idea, sebab kita nakkan yang terbaik. So bila kita bergabung orang lama dengan orang baru, so insyaAllah dia akan keluarkan satu idea yang orang kata hebat lah. Itu saya dari segi, macam you cakap, kenapa, macam I tak kata I star lah. Cuma otai. Otai ni maksudnya yang berkecimpung dalam drama ni dah 20 tahun lebih. Okay? Jadi saya tak kisah saya digabungkan dengan budak-budak baru. Mengenai Teater Malaikat, Rashdan memegang watak sebagai Jibril yang kehilangan isteri akibat HIV. Teater ini menyasarkan untuk memberi pendedahan kepada golongan muda berikutan stigma masyarakat terhadap pengidap HIV. Yang menariknya, 70% hasil kutipan teater amal ini bakal diserahkan kepada dua buah rumah kebajikan penghidap HIV. M
Muzik terbukti berkesan sebagai terapi. Begitu juga bagi bekas pemain drums kumpulan Search, Yazid Ahmad. Beliau menganggap muzik sebagai terapi untuk menjadi lebih sihat selain memberi ketenangan buat dirinya. Meskipun menerima rawatan dialisis di Hospital Kuala Lumpur, namun semangatnya untuk bermain drum membara. Viva sempat menemui pemain drum legenda berusia 56 tahun itu pada showcase special bersamanya. Mungkin ada satu terapi. Jadi saya lebih senang kalau ada aktiviti muzik ni, kita akan dapat lebih sihat lagi lah kan. Jadi itulah satu terapi. So, contohnya pada malam ni, saya dapat jumpa banyak kawan-kawan dari yang lama-lama hati-hati dan support pada malam ni kan. Saya nampak tadi ramai kan. Jadi saya begitu kagum lah. Yazid turut dilantik menjadi Duta Uptown M3 Mall, Taman Melati baru-baru ini. Alah, relax lah. Aku ada silap lah sekarang. Aku skrap pak-pak bro. Settle. Amboi, bukan main kau, eh. Takpelah, nanti apa-apa call kita orang. Okey. Mak! Wee. Tadi dekat bawah tu, aku nampak lelaki pakai pisau ni. Takut aku. Tadi kau kata kau ada silap bagai. Mana boleh pap-pap-pap-pap kau? Asal kau lari? Langkau ke? Aku puji tinggal lah. Jijur betul lah. Pastikan anda berteman sekiranya melalui kekawasan yang sunyi. Ingat, fikir dahulu sebelum anda lakukannya. Mesej ini dibawa khas oleh RTM. Melalui pesanan khidmat masyarakat itu menutup Nasional 8 edisi Isnin 10 Disember. Terima kasih atas kesetiaan anda. Ya, Nasional 8 terus membawa Malaysia ke depan. Assalamualaikum. Salam sejahtera.